Sampai tense. Baik. Okay, so Rabin record nanti ya. Dah, sudah record dah. Okay, thank you. Okay, kita start lah. Kedua dah, yang lain tu mungkin on the way. Okay, sekarang kita minggu ke berapa lah? Ke 9, sir. Tak sih, 9. Minggu 10 semester, minggu 9 minggu belajar, betul? Maksudnya tolak yang satu minggu semester break lah. Kalau total semester ni minggu yang ke-10 lah. Okay. Jadi ada soalan ke nak tanya sebelum tu? Okay, kalau tak ada soalan, kita terus kepada topik hari ini. Okay. Kalau ada soalan, boleh tanyalah. Assignment semua okay ya? Ada 2 minggu lagi. Due date 31 Disember kan? Okay, untuk hari ini kita akan bincang topik yang seterusnya, aktiviti yang berikutnya dalam pengurusan logistik lah. Okay, sebagai pengenalan, minggu lepas kita dah bincang tentang apa tu, transport kan, sistem pengangkutan. Okay, so kena ingatlah dalam logistik ni ada 5 mode ataupun 5 jenis pengangkutan, sistem pengangkutan. Sama ada by sea, jalan laut, jalan darat, jalan udara, kereta api ataupun pipeline. Okay. So itu penting. Macam mana pemilihan setiap mode tu kena rujuk kepada sifat-sifat pengangkutan tu, ataupun transportation attribute. Ada 6 sifat pengangkutan. Ada 6 attribute, cost dan sebagainya lah. Okay, saya harap yang tu boleh faham lah. Okay, dan sebagai rujukan lagi, awak boleh kaitkan untuk buat group assignment lah. Okay, yang tu secara lebih detail. Maksudnya awak dalam group assignment tu kan dia punya kriteria pilih sebuah company kan. Jadi awak akan tengok dalam company tu dia gunakan jenis mood mana. Mungkin ada company guna 2 mood, 3 mood atau 5 mood contohnya. Okay. Itu sebagai macam case lah, case study. Awak boleh tengok tu. Awak pilih company apa, Nestle ke, company mana-mana lah. Okay, banyak lagi company. Boleh? Jadi hari ni kita bincang topik yang seterusnya merupakan aktiviti yang cukup penting juga dalam pengurusan ataupun sistem logistik ni adalah pergudangan ataupun warehousing. Okey. Buka slide sikit. Kalau ada soalan boleh nak tanya. Okey. Sir. Yes. Apa beza trucking division transportation dengan haulage transportation? Oh, beza trucking dengan haulage ya? Okay. Trucking ni adalah truck. Kan? Truck. Contohnya dalam dia salah satu kalau dalam mood pengangkutan ni merupakan mood pengangkutan jalan darat. Okay. So, hari tu kita bincang ada traditional truck. Contohnya. Trucking ni truck. Okay. Yang buat servis contohnya CEP tu, Courier Express, Parcel kan, online delivery tu, online business tu kan, awak beli daripada Lazada, daripada Shopee, 12 12, 11 11. Okey, itu untuk proses penghantaran tu akan menggunakan truck ni, van contohlah, termasuk truck lah tu kan, itu trucking. Okey, ataupun truck yang besar lagi lah. Okey,
ada jenis truck ada 1 tan, 2 tan, 3 tan ikut truck. Haulage ni adalah perkhidmatan membawa kontainer. Itu haulage. Yang saya kata menggunakan prime mover tu. Ataupun bahasa mudahnya kepala lori tu. Itu haulage service. Perkhidmatan haulage. Haulier. Haulier company. Okay. Haulier. Dia kalau sebut haulage ni dia bawa kontainer je. Okay. Kontainer kan? Kita dah bincang minggu lepas tu. Kontainer tu sama ada 20 kaki ataupun 40 kaki. Dan yang bawa kontainer ni bukan truck. Yang bawa ni adalah prime mover. Ini mengikut rule and regulation Kementerian Pengangkutan semua sekali lah. Sebab kapasiti kan. Okay. Daya tu, kontainer besar kan 30-40 kaki. Kalau truck bawa saya rasa kan tak bergerak kontainer tu. Betul tak? Kontainer saja pun dah berapa berat. Tambah lagi kalau full load kan. Saya rasa terduduk truck tu kan. Tapi yeah, kalau prime mover dengan kapasiti berapa ribu dia punya tu dengan dia punya kan. So sebab dia prime mover tu memang dia punya fungsinya perkhidmatan dia untuk membawa apa tu kontainer. Sama ada daripada warehouse pergi ke port pelabuhan ataupun dalam warehouse tu sendiri. Kan nak hantar alih letak kontainer semua tu mesti menggunakan prime mover. Itu pun haulage dia panggil. Kalau yang dekat tu dia panggil shunting, shunting service. Shunting. Kalau yang dalam satu area warehouse contohnya. Untuk ambil warehouse daripada depot letak ke bay di setiap warehouse tu. So itu dia panggil shunting service. Maksudnya dalam satu area saja. Still menggunakan prime mover tapi perkhidmatan dia panggil shunting. Kita tak panggil haulage. Awak jangan panggil haulage pula nanti orang tanya awak belajar logistik kat mana? Kan? UMK. Belajar dengan siapa? Dengan Sir Aziz. Buatnya kawan saya masa tu kat betul tak? Ini ajaran salah ni. Okay? Kalau dalam warehouse kita panggil shunting. Untuk ambil daripada depo warehouse ke nak hantar ke bay lah untuk buat loading ataupun offload. Tapi kalau untuk yang long term jauh kita panggil haulage. Contohnya daripada warehouse ataupun daripada factory kan bila kontainer dah isi penuh nak hantar ke pelabuhan. Itu dipanggil haulage. Boleh? Boleh. Terima kasih, sir. Yeah. Untuk lebih detail awak boleh google lah tengok jenis haulage macam mana, haulage service macam mana, definasi dia macam mana. Saya cerita ni secara ringkas lah, secara senang nak faham. Okay. Trucking apa dia? Banyak kan trucking dalam buku itu. Ada trucking macam-macam truck kan. Ada apa dia panggil? Conventional trucking. Yeah, dalam buku tu ada. Awak tengok dalam 11.3 tu. Kan muka surat 118 tu. Ada haulage dan ada conventional trucking. Okay. Itu beza kalau nak beza truck dengan haulage. Okay. Truck tak boleh bawa, tak boleh tarik kontainer. Tak cukup power. Okay. So truck ni dia ada box truck, flat truck, curtain, side curtain kan. Double side curtain truck macam-macam tu lah. Ada bonded truck macam tu. Okay. Dia lebih kepada kebanyakannya untuk CEP service lah. Boleh. Okay, kalau ada soalan boleh tanya sementara kita kan. Sir, nak tanya boleh, sir? Boleh, tak ada masalah. Logistik ni semua sistem berkait. Sir, kalau food delivery kan, dia ni terbagi kepada jenis apa, land mode apa dia ni? Food delivery? Food delivery ni kalau report kepada minggu pertama, minggu kedua kita bincang itu, kan dalam kita ada player dalam industri logistik ni, kita ada carrier, ada third party, fourth party, ada CEP player. Dan satu lagi dia ada apa? LMD, last mile delivery. Kalau food delivery ni dia lebih kepada LMD lah, last mile delivery. Pasal apa okay, tu sir. Thank you, delivery? Okay, apa dia? Apa tu last mile delivery? Last mile delivery ni maksudnya sistem pengangkutan melalui jalan lah. Mungkin dia mungkin tak adalah jarak yang dekat lah macam yang food panda, grab food punya servis lah. Macam tu lah. Last mile delivery. Lebih kepada road punya servis. Road transportation lah.
Okay, last mile delivery. Ada agak menggunakan truck. Okay, last mile delivery. So, awak boleh refer, kalau saya tak salah, minggu kedua atau minggu ketiga. Minggu pertama lah, antara minggu pertama, dua, ketiga, ada slide yang saya bagi tu. Masa introduction of logistik kita bincang tu, industri logistik tu. Ada empat ataupun lima main player dalam industri logistik ni lah. Okay, carrier, third party, fourth party, CEP dan last mile delivery. Okay. Nak tengok contoh macam mana, awak boleh Google lah tengok contoh. Oh, macam ni last mile delivery kan. Saya bagi tu ni secara senang awak nak faham lah. Okay. And Lin Fan tanya. So, nak tanya tarif facility location sama dengan logistik. Sama. Okay, facility location dan logistik location strategy tu sama. Kalau dalam buku apa tu? CL tu kan, contemporary logistics tu mungkin dia akan tajuk dia facility location. Okay. Demurrage ialah, ya betul Ravin. Demurrage ni kan waktu kita bincang kan ada dia panggil free day kan. Free day kan dalam slide sebelum tu dia panggil free day. Free day ni maksudnya dalam tempoh tu contohnya container. Kita request container daripada shipping line. So mengikut agreement 7 hari pertama tu container receive di tempat kita di warehouse ataupun di kilang factory. Free days 7 hari. Maksudnya dalam tempoh 7 hari container tu parking di tempat kita, warehouse ataupun factory, free, tak payah bayar. Tapi lebih 7 hari, mungkin 1 hari RM15 kena bayar. Ha, itu dia boleh charge. Ha, dia panggil. Sama lah dengan detention charges. Itu pun bayaran lewat. Okay. So, business lah biasa kan. Mula-mula 7 hari bagi free. Dalam custom pun dia ada. Dia punya free days. Biasanya dokumen dia bagi custom akan bagi 14 hari bekerja untuk submit dokumen. Tempoh dokumen tu sah. Selepas 14 hari, so customer akan charge. Okay, customer akan charge. Itu dia panggil free days. Boleh? Kalau nak tak berapa faham dan nak lebih clear, boleh tanyalah. Okay. Jadi sementara tu kita bincang lah. Actually, dia boleh tanya sebab logistik ni dia setiap aktiviti tu dia hampir sama je. Walaupun kita bincang warehouse hari ni tapi dia berkait juga dengan transport. Kalau ada soalan dan kita boleh kaitkan terus dengan dengan transportation. Contohlah sebagai contoh ataupun terus kaitkan dengan facility location ataupun logistik location strategy tu. Okay, boleh kait. Kalau tidak saya akan bagi tahu tentang warehouse sajalah. Kalau awak ada soalan dan awak boleh kaitkan dan lagi baguslah untuk lebih faham. Boleh? Kalau ada soalan dan you boleh kait tu maksudnya nampak you faham lah. Okay. So nak tanya apa beza demurrage dengan detention? Demurrage detention ni sama. Semua ni ada penalty ya. Kelewatan lah pembayaran. Detention ni untuk penyimpanan kontainer. Lebih kurang macam tu. Okay. Detention. Contoh kita dah isi. Okay. Berapa dia letak, berapa lama di mungkin di port, di pelabuhan. Berapa lama boleh letak. Lepas hari dia punya kita panggil lead time. Melebihi lead time, so dia akan ada certain bayaran. Okay. Okay. Kalau sementara tu saya tunjuk yang untuk hari ni kita bincang tentang aktiviti yang cukup penting juga dalam logistik iaitu warehousing ya, warehouse. Warehouse ni memang kalau sebut warehouse kena ada material handling ya. Kalau tak ada material handling kan bahan-bahan yang kita nak buat pengendalian bahan ni kalau tak ada macam mana kita nak uruskan warehouse. Okay. Itu saya masukkan sekali dah. Sekarang senang je belajar betul. Saya bagi tahu kalau awak nak lebih detail, Google saja. Pakcik Google lebih expert kan. Pakcik Google ni skema lah kan. Dia bagi tahu detail penerangan dia. Saya tak adalah kalau saya nak bagi tahu macam tu, saya buka Google baca lah betul tak? Tapi saya bagi tahu ni secara indirect lah. Indirect. Okay.
tapi maksudnya sama lah. Supaya awak lebih senang nak faham. Boleh nampak slide? Boleh. Boleh, okay. Boleh. Okey. Kalau boleh nampak baguslah. Okey, kita tengok apa dia warehouse. Apa warehouse? Kalau sebut warehouse ni apa dia yang kita terbayang? Betul tak? Sebut warehouse gudanglah. Betul. Storage lah, storage. Tempat simpan barang ke. Okey, senang nak faham. Kalau kita beli telefon ke, beli laptop ke, mesti tanya kan, berapa dia punya storage? Betul tak? Sebab nak download game lah semua sekali, betul tak? Okay, contoh lah, contoh. Okay, bila sebut warehouse ataupun storage lah. Kita untuk tempat kita store, simpan barang. Okay, itu warehouse secara umum lah, secara umum. Okay. Dan bila sebut tempat penyimpanan ni, mesti kita kena teratur. Betul? Saya nak bagi contoh lah kan. Bagi contoh. Mesti teratur. Contohnya awak dalam masa awak belajar kan, dalam laptop awak. Itu pun storage. Tapi kita tak panggil warehouse lah. Warehouse komputer awak berapa? Tak ada lah. Betul tak? Kita panggil storage komputer awak berapa? Betul? Okay. Ini saya nak bagi contoh supaya faham. Ya? Dan kita kaitkan dengan barangan lah. Dan dalam laptop pun mungkin bagaimana awak nak senang nak trace awak punya dokumen. Awak akan letak folder, betul? Betul tak? Setiap folder kan? Semester 1, okey, berapa subjek belajar? 6 subjek, ada 6 folder. So, senang awak traceability. Sama juga dalam warehouse. Kita kena ada indication contohnya. Okey, sama. Okay. Jadi saya nasihatkan awak sekarang semester 1 kan? Supaya nak senang belajar lah. Supaya nak senang story. Dalam warehouse nanti pun sama bila bekerja. Kena ada indication. Maksudnya satu semester satu folder. Dalam folder sem satu, okey awak masuk subjek apa. Kan? Esok next year masuk semester dua, buka folder semester dua. Sampai 8 semester. Okey. Maksudnya awak punya storage tu tersusun. Dan bila nak rujuk je, refer je, okey senang. Boleh? Itu contoh. Itu kalau yang sistem lah kan. Laptop ke contoh. Tapi itu macam mana nak belajar senang lah. Zaman saya dulu tak ada laptop, semua manual je. Okay? Boleh? So jadi hari ni kita bincang tentang warehouse. Apa dia warehouse? Okay? Nak tahu jenis-jenis warehouse, nak tahu, nak tengok video macam mana operation dalam warehouse, buka Google lah. Kan? Buka internet, buka Google, awak boleh tengok macam-macam jenis warehouse. DHL ke FedEx ke. Kan? Macam-macam syarikat. Boleh tengok dia punya detail. Yang ni kita terang ni lebih pada konsep lah. Okay. So, learning outcomes, you should, at the end of chapter, you should able to, yang pertama, define what is warehouse. Kan? Understand function of warehouse. Kan? Boleh describe basic space required in warehouse layout. Contohnya. Kan? Ataupun design. Contohnya. Kan, apply apa material handling yang selalu digunakan kan dalam warehouse. Okay, then last sekali maybe you boleh tahulah type of pallet, storage macam mana. Tapi kalau nak lebih nak nampak real punya, boleh tengok dalam dia panggil apa, YouTube semua sekali lah. Okay, kan. Okay, tapi bila dah faham, then awak boleh rujuk ke sana. Sekarang senang kan belajar online. Okay. So warehouse, warehousing ataupun apa dia, gudang lah, pergudangan. Okay. Warehouse and exists mainly to contribute to manufacturing and distribution efficiency. Biasalah kan, adanya industri pembuatan mesti ada warehouse sebab nak simpan tu kan. Bila dah ada barang, mesti ada kena distribution center. Distribution center tu warehouse juga. Okay. Itu secara umum lah, introduction warehouse. The evolution of today complex supply chain provide an extended value proposition to the whole economy and service benefit. Okay. So warehouse tu, itu saya kata warehouse ni adalah salah satu aktiviti yang cukup penting juga dalam industri logistik ataupun dalam pengurusan logistik ni selain daripada transport.
Okay. Sebab dalam complex supply chain sekarang, global supply chain sekarang. Okay. So, mother company contohnya di Korea. Tetapi dia punya subsidiary, dia punya OEM, dia punya vendors seluruh dunia. Okay. Jadi, nak integrated supply chain tu perlukan facility ataupun kemudahan sistem pergudangan yang bagus. Okay, so what is a warehouse? Secara umum lah, ini straightforward lah definisi dia. Warehouse is defined as a part of logistic system. Sebahagian daripada sistem logistik lah, sama dengan transport yang kita dah bincang, which store product, sama ada raw material, part ataupun good in process. Good in process ni WIP ya, work in progress ataupun finish good, barangan dah siap. Okay, ataupun refurbish, yang refurbish kan, ataupun yang recycle, dia panggil apa? Bukan recycle, yang apa? Kemudian lepas ni saya mungkin saya ingat, akan ingat. Yang return balik tu dia panggil apa? Reverse logistik. Reverse logistik ataupun reverse logistik. Okay. So at the between point of origin to the point of consumption. And provide information to the management on the status, condition, disposition of item yang perlu disimpan. Warehouse provide time and place utility for raw material, industrial good, finished good. Okay, allowing firm to use customer service as a dynamic value, adding competitive tools. Maksudnya dalam warehouse juga boleh buat value added process. Maksudnya boleh repacking dekat sana kan, buat kitting process contohnya dan sebagainya. Integral part of logistic system as a simple and small of a storeroom or garage, as big and complex to distribution center. Kalau kecil kita panggil store, kalau besar kita panggil distribution center ataupun kita panggil hub, hub center. Okay. So main activity related to the warehouse, so dia akan dalam sistem kita panggil integrated logistic system ni, maksudnya sistem logistik yang bersepadu ni, pengangkutan, warehousing, material handling, packaging, okay, so order processing, semua ni maksudnya ada kaitan, dia ada kaitan, so semua berkait. Warehouse berkait dengan transport, kalau ada transport tak ada warehouse pun susah juga, ada warehouse tak ada transport pun kan masalah juga, okay. Jadi dia berkaitkan dengan others yang related activity lah. Okay. Ni type of warehouse. Okay. Ada beberapa jenis lah. Ada yang private warehouse, ada public warehouse, ada bonded warehouse contohnya. Beza lah. So private warehouse ni lebih kepada yang warehouse ni owned by manufacturer lah. Maksudnya kan persendirian, warehouse persendirian, private yang dia punya sendirilah. Okey, tapi still terikat, dia kena follow contohnya undang-undang, rule and regulation kerajaan, kerajaan ataupun kerajaan tempatan tu. Okey, ada private warehouse, ada public warehouse, ini gudang awam. Public warehouse specialized business established that provide storage facility to the general public for a certain charge. Maksudnya ada juga yang buat business pergudangan saja. Mungkin dia ada buat gudang lepas tu bagi sewa. Okay. It may be owned by, maybe owned and operate by individual or cooperative society lah. Orang buat business. Okay. Dia bagi public gudang awam. Gudang awam. It work under license from government according to the prescribed rule and regulation. Contohnya kalau di ikut kerajaan di Selangor, kena ikut Selangor punya government. Kalau di Kelantan, kena ikut Kelantan punya rule and regulation. Okay. Biasanya ikut kerajaan tempatan.
Okay, public warehouse very important in the marketing and agriculture product. Tengoklah jenis produk macam mana. Okay. Public warehouse also known as duty paid warehouse. Okay, duty paid warehouse. Tengok pada sistem dia. Dan ada satu lagi dia panggil bonded warehouse. Okay, bonded warehouse ni yang ni dikawal oleh custom. Custom. Bonded warehouse are licensed by government to accept imported goods for storage until the payment of custom duty. So yang ni keluar masuk kena declare dengan custom. Bonded warehouse. They are located near to the port. This warehouse are either operated by the government or work under the control of custom authority. Bonded warehouse dia bagi. Macam bonded truck. Bonded truck maksudnya yang tu pun dikawal oleh custom. Maksudnya kena keluar masuk mesti melalui pemeriksaan custom. Sama dengan bonded warehouse. Okay. Bonded warehouse. License under custom. Maksudnya barang nak masuk kena declare custom. Nak keluar pun kena declare dengan custom. Sebab barangan cukai lah. Biasanya yang ni adalah melibatkan barangan yang dikenakan cukai. Kalau yang public tadi mungkin simpan sayur ke kan. Buah-buahan ke contohnya kan. Okay. Boleh. Bondok ni dia lebih kepada produk yang dikenakan cukai sebab kerajaan kontrol keluar masuk. Okay. Biasalah kan. Okay. Income untuk custom. Tu type. Ada tiga jenis lah. Okay. Ada tiga jenis. Bonded warehouse ni kadang custom ada dalam warehouse tu. Dia ada office custom dalam warehouse tu. Okay. Saya nak tanya. Ya. Contoh kan ada tiga type of warehouse, private warehouse dengan public warehouse kan. Contoh kalau contoh macam Shopee ke Amazon ke kan kita boleh hantar barang yang kita nak jual ada diorang and diorang yang akan packingkan semua kan macam kita as penjual. Dan tu kira public warehouse ke? Kalau macam yang CJ Wow Shop kan diorang ada barang yang diorang sendiri jual. Maksudnya kita, bukan kita yang hantar maksudnya barang khas dia itu kira private warehouse ke? Okay. So yang pertama sekali nak beza private warehouse ataupun public warehouse dan bonded warehouse. Kalau ada custom automatic itu adalah bonded warehouse. Tapi setahu saya yang saya pernah tengok lah dalam untuk e-commerce macam Lazada, Shopee, okay, dia lebih pada pakaian semua. Ini barang yang tidak dikenakan cukai lah. Jadi dia tidak letak dalam bonded warehouse. Sama ada dalam public warehouse ataupun private warehouse. So kebanyakannya public warehouse lah. Maksudnya tak perlu melalui custom. Okay, beza public tadi dengan private tu, private tu lebih kepada yang kalau saya ada company, warehouse tu saya punya sendirilah. Okay. So contohnya Lazada, dia punya warehouse di USJ contohnya. Itu public warehouse. Okay, public warehouse ni keluar masuk dikawal oleh company tu. Contohnya dalam warehouse tu Lazada yang sewa warehouse tu. Jadi nak keluar masuk tu hanya melalui security Lazada lah. Okay. Itu je beza dia. Kebanyakannya public warehouse lah contohnya. Okay. Maksud customer boleh keluar masuk tapi melalui security Lazada. Sebab Lazada yang sewa gudang tu. Okay. Kalau bonded tak boleh. Nak keluar masuk semua kena ada borang. K8, K9, K2, K1. Hantar ke custom, custom yang approval baru barang tu boleh keluar. Okay, tapi kalau yang saya faham setakat pakaian kan, you beli barang-barang runcit, barang-barang macam dia panggil apa, fast moving consumer good kan, itu tak perlu, boleh masukkan dalam public warehouse. Boleh? Betul ke? Boleh? Saya jawab tu, menepati soalan. Private macam mana? Apa dia? Kalau private warehouse. Private warehouse ni individu, kau punya individu lah. Thank you. Sama ada boleh juga Lazada ke Shopee sewa dengan private warehouse. Okay. Dia lebih daripada public pun gudang am dia panggil. Public ni gudang am lah. Yang private ni gudang apa dia panggil? Gudang swasta contoh macam tu lah. Okay. Mana satu nak sewa lah, sama ada nak sewa public warehouse ataupun private warehouse.
Cuma yang bezanya dengan bonded warehouse tadi, itu jangan jangan itu tak boleh. Itu bonded tu dikawal oleh custom. Okey. Boleh. Boleh sir. Boleh sir. Ha, eh? Ha, okey. So, gudang am dengan gudang swasta lah, gudang persendirian itu, itu ya beza dia. Fungsi samalah untuk penyimpanan barangnya. Dan function of warehouse, fungsi-fungsi warehouse ni ada berapa? Satu, dua, tiga. Okey, ada tiga fungsi. Yang pertama, fungsi warehouse adalah untuk movement. Movement, pergerakan barangan. Okey, pergerakan barangan. Okey. So dalam movement ni dia ada okey, ada flow dia lah, kan? Yang pertama sekali receiving, kan? Kita terima barang, receive. Yeah, involve the unloading of product from the carrier, inspection of the cargo, or damage, record bookkeeping and tally assignment. Okay, normally include documents such DO. Ini barang kita receive. Nah, kalau dari segi fungsi warehouse untuk pergerakan barangan, so melibatkan pertama sekali bila kontena, kargo sampai, so receive dulu lah. Bila receive ni kena ada dokumen. Ada DO, ada invoice, ada packing list, ada tally sheet. So banyak dokumen tu. Tujuannya apa? Tujuannya supaya barang yang diterima tu sama dengan dalam dokumen. Tujuan dokumennya kita nak tally, nak check. Tally sheet ni nak pastikan dalam dokumen dengan actual barang dalam kontena sama. Tu kena buat tally sheet. Buat tally sheet. Comparison. Okay. So yang pertama, receiving. Ni siapa-siapa bekerja dalam warehouse nanti kena faham lah. Okay. Okay, receive. So bila dah receive, kan, check barang okey tak okey, good, proof of delivery semua dah ada, kena check inspection of cargo. Kalau tiba-tiba kita accept cargo yang rosak, bila once dah masuk dalam warehouse, so awak tak boleh nak claim dah customer yang buat barang tu rosak. Okay, maksudnya bila dah masuk dalam warehouse, consider warehouse operation lah, then siapa yang kena tanggung dia punya liability, dia punya cost. Sebab tu once dah receive barang tu, bila-bila terima je, offload, then kena check. Okay, maybe dalam masa yang sama ataupun jam yang sama, kena, kalau jumpa damage, asingkan, ambil gambar semua, proof of delivery, kan, ambil foto, buat report, kan, hantar kepada customer. Okay, kata barang ni rosak. Jangan simpan 2-3 hari baru claim, then orang tak boleh accept. Okay, so itu cukup penting dalam warehouse punya operation lah. Okay. So, proof of delivery tu penting. Sebab tu ada DO ni, ada DO, ada invoice, ada packing list, ada tally sheet. Dan yang kedua untuk inventory control lah. Inventory nanti kita belajar minggu-minggu seterusnya. Okay, kita ada 4-5 minggu lagi. Dan yang kedua untuk put away or transport lah. Bila dah receive, then move cargo tu dalam warehouse lah, ikut location. Add of moving the receive cargo to an assigned location in the warehouse for storage. Itu saya kata. Dalam warehouse tu kena ada indication. Oh, yang ni adalah barang-barang yang bulky contohnya. Ataupun yang heavy ke contohnya, kan? Ataupun barang yang besar, kan? Ada yang besar, ada sedang, ada kecil. Ataupun barang yang mahal contohnya. Ataupun barang yang berbahaya contohnya. Okay? Dia kena ada indication dalam warehouse. Okay. Bila-bila dia terima, then kita letak mengikut. Atau ikut letak destination atau zone contohnya. Ataupun ikut region, negara-negara mana yang kita nak export. Masuk ke dalam dia punya area terus. Also can transfer the good to a specific area for value added warehouse activity. Kan? Value added atau warehouse activity ni contohnya untuk inventory control, untuk buat apa ni, dia panggil kita buat separate kitting, kitting balik. Kita terima dalam kargo yang banyak, lepas tu pecahkan ikut dia punya package lah contohnya. Boleh buat kitting, boleh buat package contohnya. Kita nak combine.
Okay, itu dipanggil value added warehouse activity. Okay. Pecah-pecahkan balik produk tu kan, mengikut destinasi kau contohnya, mengikut variation kau contohnya, mengikut model kau contohnya. Okay. Boleh. Kalau siapa nak ada pengalaman warehouse ni, boleh masa cuti nanti boleh kerja dengan Lazada ataupun Shopee. Okay. Mereka selalu buat macam ni lah, 12-12, 11-11. Ke ada yang bekerja. Okay. Kan? So dia biasanya dia akan ambil. Sebelum dia buat 12-12 tu, kadang 2 minggu tu dia dah ambil dah. Dia pekerja sementara ni. Sebab dia nak prepare. Dia tak tunggu 12-12 baru nak ambil orang. 2 minggu sebelum tu dia dah ambil dah. Kan? 3 hari pertama dia training contohnya. Okay. Sir, makannya boleh tak? Apa dia? Makannya. Ha. Kita undergo ini course kan? 4 tahun kan? Ya, dia. Ini logistik course. So, bila stand break kita boleh ambil part-time job ke? Boleh. Ha, kan? Awak bekerja ni, awak belajar 4 tahun, 8 semester. Ya. Okay, contohnya semester sekarang ni semester 1, September masuk, betul? Hmm. Awak akan belajar 14 minggu. Daripada September tu 14 minggu. Hujung Januari nanti, tahun 2021, kan? Awak habis 14 minggu, awak akan exam 2 minggu. So awak ada cuti 3 minggu, lebih kurang macam itulah, 3-4 minggu sebelum awak daftar untuk intake Februari. So kan, masa cuti sebulan tu kalau awak buat part time tak ada masalah. Kan, sebab masa cuti. Cuma nasihat saya, jangan buat part time masa minggu belajar lah. Takut ganggu assignment semua sekali kan. Sebab sekarang banyak kita belajar online kan. Okay, kalau kita belajar face to face fizikal, awak tak boleh bekerja sebab semua kena datang di kampus kan. Duduk hostel ke duduk rumah sewa ke, betul? Sekarang so, rumah masing-masing mungkin malam buat part-time, ya. Yeah. Jika untuk pelajar yang berada di kampus, mereka boleh buat macam tu atau tak boleh? Tak boleh. Kalau yang di kampus, memang mereka akan fokus pada belajar lah. Oh. Sebab setiap hari kena datang kuliah, datang kuliah, masuk bilik kuliah lah. Macam sekarang memang setiap minggu, setiap hari ada kuliah, tapi awak berada di rumah masing-masing, betul? Ya. Kita tak tahu, mungkin malam buat part time ke contohnya. Jangan buat part time lah, malam bahaya. Ini saya nasihat ni, kalau contohnya cuti semester kan, kebetulan cuti tu Lazada buat sale 2-2-2 contohnya, 2-2-2-1, 2 hari bulan Februari kan, 2-2. Jadi awak nak rasa nak faham lebih detail tentang warehouse, bolehlah join masa dia buat tu. Kan dia bayarlah RM180 kalau satu hari contohnya. Okey. Okay, tapi siapa yang tinggal di Selangor jelah, di KL lah kan. Yang di Johor ke di Kelantan tak ada lah. Boleh kena pergi sana. Contoh awak nak tengok aktiviti yang sebenar dalam warehouse. Bagus juga kan, value added masa tu. Okay, daripada bermain game, main WhatsApp, kan, update status, Facebook, betul tak? WeChat, apa lagi, kan? So, baik buat benda-benda perkara yang boleh memberi nilai tambah lah, value added job kepada kita lah, okay? Boleh? Boleh lagi kah? Boleh, sir, boleh. Boleh. Tak apa, tak habis ni, kita sambung minggu depan, tak ada masalah. Okay, so 3 normal put away activity, direct put away, staging inspection activity are limited, direct put away, the warehouse management system shall give direction for where to place the cargo. Batch or sequence put away, normally place in zone and later put in the slot allocation. Ini ikut kepada layout punya location tu. Kan, sama ada nak letak di mana, kan, nak buat staging ni dia pakai kan, rack lah contohnya, rack macam mana, okay. So sini tak ada gambar, kalau awak nak ni boleh google lah tengok dalam YouTube ke tengok. Direct put away ni bila terima barang terus storage,
kan, directed put away. So ada juga yang tengok pada warehouse management system. Biasanya dalam warehouse ni guna sistem, kita tak guna manual. Kalau guna manual, warehouse bukannya 5,000 kaki persegi, 40,000 kaki persegi. Warehouse besar tak? Besar. Itu macam mana kalau nak guna control manual? Tak ada. Daripada receiving ni, okay, warehouse, bila terima barang, akan scan dengan scanner, barcode. Bila scan dengan scanner, info tu akan terus link kepada komputer. Okay? Dia akan link terus kepada warehouse management system, dan dalam sistem warehouse tu dah wujud dah. Okay, barang ni, product number ni, berapa quantity dah terima. Okay, then bila awak pergi transfer barang ni, letak dekat dia punya area pula, nak masuk area tu scan lagi. Maksudnya barang ni sistem transfer dah confirm, oh ini dah berada di tempat mana, tempat yang memang dah ditetapkan. Itu semua sistem lah. Dia panggil warehouse management system. Sama dengan transport minggu lepas kita belajar, nak control transport tak boleh manual, buku 35 tak boleh dah, dia kena control by transport management system. Apa dia transport management system? Contoh lah, contoh. Apa dia? Kan, kita nak trace truck tu di mana, kapal di mana, kapal terbang di mana, guna apa? Contoh yang paling senang ni awak kan, awak sekarang kita guna banyak kan dalam kereta semua tu kan, pakai GPS contohnya. Itu sistem transport, ada transport management system dia. Warehouse ada warehouse management system. Oh, nak control manual kan, 40,000 kan square feet contohnya warehouse kan, nak berjalan hujung ke hujung pun dah penat, you nak control manual tak boleh, semua sistem. Okay. Lagi sekarang dengan adanya artificial intelligence dan macam-macam sistem lah. Okay. So tengok-tengok dalam YouTube semua sekali macam mana. Mungkin di Malaysia ni dari segi warehouse management system ni kita masih mungkin kurang, tidaklah secanggih setanding dengan negara Europe. Kan? Mereka ni memang dah sistem tu dah advance. Kita ada sistem tapi tidaklah advance macam di Europe. Sebab bila sebut sistem, cost lah. Okay? Tapi basic sistem kena ada untuk warehouse management system. Okay? Ada juga buat transfer storage ni by zone ataupun by batch. Okay? So bila dah receive, bila dah put away, transfer dalam dia punya area, dalam warehouse. Dan kalau sebab bila masuk warehouse, bukan untuk simpan selamanya, mungkin untuk export kan. Okay. Lepas tu buat order picking. Kan? Order picking dan all cargo selection. Sebab tu dalam warehouse, lokasi tu penting. Bila barang sampai, kita masukkan dalam warehouse, lokasi dalam warehouse. Lepas tu bila ada customer order, so kita tahu tu barang tu di mana. Sebab tu kena menggunakan warehouse management sistem. Ada macam-macam jenis lah warehouse management system, terpulang kepada warehouse tu, company tu dia nak guna sistem apa. Sistem mahal ada, sistem murah ada. Okay. Tapi yang pastinya kena ada sistem lah. Okay. Kalau warehouse tu tak ada sistem, baik awak jangan bekerja dengan warehouse tu. Okay. Sebab pening kepala nanti. Okay. Cari warehouse yang Lazada, Shopee semua ada sistem lah. Itu orang besar kan, company besar. Okay. So order picking ya. The act of locating the cargo, sorting and then sending for shipping based on the customer instruction. Okay. So senang nak cari. So nanti next slide kita akan tengok layout warehouse tu macam mana. Okay. Warehouse operator normally use 50% of time to reach cargo. Okay. Ini semi auto lah ni kan. Kalau auto ni cepat je. Lepas tu cross docking, cross dock. Kan. An activity which shall bypass the storage, put away an order picking activity by directly transfer to the cargo from the receiving dock to the shipping dock. So cross docking, ini salah satu fungsi warehouse. Okay, maksudnya cross docking ni bila receive container ataupun receive cargo, kalau yang biasa punya terus masuk ke dalam warehouse simpan, tu yang ni tak ada.
So receive cargo then transfer to the shipping dock. Maksudnya cargo kita receive container ni atau cargo receiving dock. Dalam warehouse ada receiving dock, ada shipping dock. Dock ni tempat kita terima lah kan. Kalau siapa yang berada di Selangor tu banyak kan, dia lalu ikut Shah Alam ke, ikut PJ ke, nampak banyak warehouse kan, yang pintu-pintu tu buka tu, kita panggil dock. Okay. Kalau yang kan tak boleh pergi sana, tengok dalam internet lah. Okay. So receive di receiving dock, dan dia bila receiving dock, offload ataupun transfer cargo tu terus kepada shipping dock. Maksudnya tak masuk dalam warehouse, itu panggil cross docking. Okay. Maksudnya container dah ready, transport dah ready, bila barang sampai je, just tukar saja dia punya cargo tu. Okay. Kan? Sebab setiap container tu untuk export sudah register, kita tak boleh ikut suka container je nak export, tak boleh. Container dia ada number, nombor container tu. Jadi untuk export dalam bila kita prepare document, kena tulis nombor container. Okay. So hanya container yang sama dengan nombor dalam dokumen saja yang boleh keluar melepasi custom. Okay. Kalau kita guna ikut suka je container sampai custom, dia tengok dokumen lain, container number lain, so terus dia pending dokumen tu. Okay. Dia kata awak buat penyeludupan. Okay. Ha, container dia ada nombor satu lagi. Okay, saya nak ingatkan. Boleh. Itu dia panggil cross docking. Ada soalan? Ke semua tak ada dah? Ada kan? Dan fungsi yang seterusnya adalah shipping or outgoing lah. Ini untuk shipping lah. Bila dah siap packing semua sekali, dokumen dah okay, then untuk physical moving lah. This last activity which consists of product staging and physical moving the cargo from warehouse to the truck or container. Ni beza ni, truck or container. Kalau yang soalan tadi, kalau yang menggunakan truck, nak hantar door to door service, guna truck. Satu lagi beza truck dengan haulage. Truck ni dia lebih kepada door to door service. Or container. Container ni haulage lah. Nak tarik container ni pergi port, menggunakan haulage. Haulage ni yang prime mover tu. Kita panggil haulage. Haulage service. Itu haulage service, bukan prime mover atau panggil haulage. Prime mover tarik container tu kita panggil haulage service, perkhidmatan haulage. Haul lah, haulier. Boleh. Then normal documentation use ada tally sheet, DO, packing list dan invoice. Standard lah. Okay. Supaya nak pastikan barang yang keluar tu, actual cargo tu sama dalam dokumen. Okay. Kalau tak sama, walaupun terlepas di warehouse, tapi dia akan sangkut di port sebab customer akan check. Okay, dia akan trace melalui sistem. Boleh, itu fungsi warehouse. Kan, mungkin awak blur tak faham kan buat tulisan, nanti kita tengok layout dia macam mana. Okay, ada soalan? Tak ada, sir. Oh, the king kan. Dalam buku boleh tengok lah, siapa ada buku boleh tengok. Okay. Lepas tu nak lebih faham, nak tengok gambar, tengok dalam internet, dalam YouTube, lebih faham. Senang je belajar sekarang kan. Semuanya online. Yang penting faham. Selain daripada fungsi untuk movement ataupun pergerakan, yang kedua adalah untuk storage. Kan, untuk storage. Kan? Storage pun bukannya selama-lama. Kan, storage ni bukannya 3 tahun simpan kat situ. Kan, kalau simpan 3 tahun storage saja sampai barang tu dah rosak, tak gunalah bisnes betul. Storage ni untuk contohnya company yang buat strategic inventory management. Apa dia strategic inventory management? Kan, so awak kena faham dalam bisnes dia ada capacity. Capacity, okay. So production contohnya, dia ada capacity. Tetapi customer
customer punya demand, tak ada capacity, ikut suka dia aje. Kalau produk tu memang hot, betul tak? Memang boom lah dia punya produk tu, kan? Contohnya apa benda nak bagi contoh? Kan? Tak kira lah barang elektronik ke, kereta ke, semua sekali, betul tak? So, demand tinggi, factory ataupun manufacturer, dia tak boleh nak dia punya production, dia tak boleh nak ikut demand. Okay? Kejap tinggi, kejap rendah tak boleh sebab manpower kena kira. Betul? Machine capacity kena kira. Jadi dia akan average kan dia punya maksimum berapa. Okay? Contohnya monthly ya. Bulanan capacity nak buat telefon lah contohnya kan. Telefon siapa? Huawei ke ataupun Apple. Okay? Dia punya capacity dia boleh buat sebulan 200,000 saja. Okay? Tetapi dia punya demand 1 juta ataupun 1 juta lebih. Jadi macam mana dia nak fulfill, nak memenuhi demand customer ni sedangkan dia punya capacity 200,000 saja. Jadi dia terpaksa buat awal. Mungkin dia buat 6 bulan awal. Contohnya dia nak launch bulan 6 contohnya bulan Jun lah. Bulan Jun contohnya kan bulan Jun. Masa sama kan cuti kan Europe, US semua cuti kan. Sama camp ke semua sekali tu. Jadi untuk Fufi bulan Jun punya high volume ni, high demand ni. So Apple dah produce produk dia pada bulan Januari. Januari bulan 1 dah buat dah. Sebab dia punya marketingnya survey kan, marketingnya planning bulan Jun demand tinggi. Jadi capacity 200,000. Jadi dia kena buat advance 6 bulan. So yang stock 6 bulan advance tu masuk dalam warehouse untuk storage temporary. Itu dia panggil strategic inventory management. Banyak company-company besar buat macam tu sebab business biasalah ada capacity. Boleh faham inventory management, strategic inventory management. Boleh sir. Boleh eh. Jadi itulah fungsi warehouse. 6 bulan advance production tu simpan dalam warehouse. Bila sampai bulan Jun, semua clear warehouse. Sebab hantar kepada customer. Sebab demand. Customer tengah tunggu seperti pizza yang panas contohnya kan. Tak mainlah goreng pisang, betul tak? Pizza panas. Goreng pisang biasa kan, 20 tahun dulu goreng pisang. Okay, sekarang seperti pizza yang panas. Orang tengah menunggu. Betul? So, itu fungsi warehouse untuk storage. Boleh faham? Bukan for storage untuk selama-lamanya. Okay? Dia ada certain limit dia. Okay? Storage. Ni. Dalam storage tu adalah feed location, random location, zone location. Biasanya dia akan gunakan yang color code. Biasa warehouse gunakan color code. Color code senang kan, daripada jauh kita nampak. Okay, biru. Biru area mana? Biru untuk area Asia Pasifik contohnya. By color code. Kereta api di Kuala Lumpur dia ikut apa? Ada color code? Siapa pernah naik kereta api di Kuala Lumpur? Dia ikut color code tak? Semua tak pernah? Kau semua tak ada dah? Check apa ni Google. Takut tiba-tiba saya seorang cakap. Yang lain semua left. Tak? Ada eh? Okay. Kalau awak pergi di Jepun, awak pergi di Europe ke negara mana lah. Saya tak pernah pergilah. Setakat Jepun saya pernah pergilah. Sebab dia punya lane kereta api tu terlalu banyak. Kita tak boleh senang untuk senang memori kita nak ingat. Kita tengok je. Kalau biru, okey, JR line contohnya. Kan? Kalau kuning apa? Skyline kan? Skyline bukan kereta api lah, itu kereta betul. Okey? Contoh, dia pakai color code. Dalam warehouse, gunakan color code. Biasanya negara-negara yang kan maju, mereka guna color code. Senang color code ni.
kita ingat tengok biru, okey untuk mana. Cuma jangan guna satu je pantang warna, jangan guna dalam warehouse. Apa dia? Hitam. Eh? Hitam ke? Hitam. Siapa hitam satu, apa lagi? Salah hitam. Merah ke? Yes. Saya rasa dalam seluruh dunia pun kalau tengok warna merah apa apa orang punya imaging? Darah. Berdarah. Bahaya. Kan? Okey, betul lah tu. Maksudnya kalau produk, kalau area tu ada merah, maksudnya itu dah defect. Produk yang rosak. Bahayalah, kan? Okey. Tapi tak ada darah lah dalam dalam warehouse. Kan? Merah maksudnya reject. Benda tu reject. Automatik, awak pergi mana-mana dunia pun, dalam negara di mana pun, kalau dari segi produk, awak letak stiker warna merah dekat produk tu, customer tak nak. Ini jangan silap. Sebab automatik, bila merah je, defect. Maksudnya barang rosak. Okay. So boleh guna. Kalau kuning-kuning, ikut traffic light punya colour lah. Kenapa traffic light guna warna? Tidak menggunakan arrow ke, menggunakan triangle ke, kan? Kalau berjalan bulat, kalau berhati-hati triangle, kalau berhenti pangkah, kenapa? Kan? Warna tu, betul tak? Kena belajar psikologi lah. Okay? So, satu lagi yang jangan guna warna kuning. Kuning maksudnya pending. Maksudnya benda tu dalam proses repairing ke, benda tu rosak. Kalau merah memang defect. Kalau kuning tu benda tu tengah repair. Okey. Selain tu okey. Terutama warna hijau. Bila letak stiker hijau beres. Maksudnya produk tu memang TikTok lah. Eh. So saya tak jumpa lagi orang letak produk kan stiker merah. Kan. Sebab kalau customer tengok merah maksudnya defect. Okay, so kena hati-hati tu. Warna pun dalam logistik ni memainkan peranan. Kan? Kan? Belajar tentang warna cukup dah. Betul tak? Okay. Selain daripada kuning dan merah, okay. Hitam tu jarang lah. Tapi tak ada masalah hitam, boleh. Okay. Tak ada hantu pun hitam. Betul tak? Kan? Boleh faham? Untuk storage. Okay ke tak ni? Kan boleh berhenti dah. Hitam. Okey sir. Okey sir. Okey sir. Boleh. Boleh. Tak boleh nak berhenti lah kan. Saya seorang cakap. Okey, sekejap lagi Ali, 4-5 minit lagi boleh. 4-5 minit lagi setengah jam. Boleh. Kalau boleh sir, boleh. Kalau penat nak berhenti bagi tahu lah. Okey. Online tak payah lama-lama, dia penat kan, fatik. Line, internet semua okey, beres? Data semua cukup? Okey, sir. Ayah, eh? Kalau tak okey, awak pergi panjat pokok ke, buat kemah ke, ambil gambar, hantar kat menteri. Cakap line saya tak ada, tak boleh buat online. Kan? So, next fungsi warehouse, eh? Fix, apa benda, storage. Storage ada tiga ni kan, ada fixed location, random location dan ada zone location. Ini fixed location lah, maksudnya benda tu, lokasi tu memang dah tetap. Fixed location ni tetap. Sama ada lokasi A, B, C, D contohnya. Okay. So jangan sekali-kali letak warna merah di kawasan lokasi tu. Kalau merah itu confirm defect. Orang punya imaging kan, automatic punya imaging. Kalau kuning maksudnya benda tu pending. Tunggu untuk repair. Selain daripada tu, biru, hijau, hijau lagi okey lah. Okay, biasanya kalau okey, hijau je. Dalam dalam warehouse pun, tiga colour je biasa digunakan. Merah sama dengan traffic light. Eh. Merah, kuning, hijau. Hijau tu okey, good. Okay. Easily traced by warehouse, could be expensive in terms of space. So, dia adalah tengok pada barang. Ada yang expensive, ada non-expensive. Yang mahal, simpan dalam cash, ya, rantai, kunci, solat semua, mangga kan, okay. So kalau random, ni, can put everywhere without proper planning. Tapi kalau guna random, jangan, saya nasihat jangan guna random location. Warehouse 30,000 square feet, letak random location, mana awak nak cari produk tu?
Okay. Dan zone ni lah, macam ni lah zone. Ikut zone. Eh, ikut warna. Eh, tengok. Ada tak warna merah? Tak ada kan? Okay. Okay. So, bolehlah lah practice. Esok awak dah bekerja besok. Oh, contohnya bekerja dalam warehouse, awak tengok warehouse tu teruk macam mana nak improve. Kan? Nak buat penambahbaikan. Mula-mula buat zone. Kan? Receiving zone color apa? Storage zone color apa? Bahagian packing picking zone color apa? Bahagian delivery kan warna apa? Maksudnya orang faham. Boleh. Boleh sir. Fungsi yang ketiga tadi movement kan, untuk movement, untuk storage dan satu lagi untuk information transfer lah. Okay, management and even customer for public warehouse lah. Okay, need fast and accurate inventory information. Biasanya untuk information transfer. Okay, inventory quantity ke berapa, buy variation ke. Produk ni banyak variation. Kan, laptop satu je, semua sama laptop tapi ada variation tak? Ada spec dia macam mana, itu variation. Occur seamlessly with the movement and storage function. Move management need time accurate information. Sini ini semua information transfer ni melalui sistem, melalui WMS ataupun melalui warehouse management system. Jadi sistem banyak sistem. Terpulang pada warehouse. Mungkin Lazada ada sistem warehouse dia, Shopee ada sistem warehouse dia. Okay. Tapi normally kalau e-commerce sistem dia hampir sama lah. Okay. So organization are relying on computerized information system. Transfer utilizing electronic data interchange ataupun dipanggil EDI. Sekarang lagi lah ada artificial intelligence lah kebenda semua sekali kan. Okay. And barcode to improve both the speed and accuracy of information transfer. Ada big data lah macam-macam. Warehouse pun menggunakan big data. Maksudnya kan nak menggunakan dashboard macam-macam lah. Okay. So, tapi jarang lah kan company di Malaysia ni sampai level tu. Okay. Biasanya ada basic warehouse management system WMS saja. Tapi kalau ada, so mungkin DHL company besar, FedEx contohnya, company-company Malaysia ni mungkin mereka gunakan. Okay. Tapi kan tengoklah. So tu main function, then secondary function ada untuk protect of group. Okay, biasalah kan, takkan letak temujan dengan panas, betul tak? Okay, untuk dari segi risk, okay, berlakunya kecurian ke contohnya kan, tu fungsi-fungsi sharing kata kan, saya tak baca out list jadi detail ni. Dari segi finance, kan? Financing, okay. So kan, nak buat kan, deposit ke, buat loan ke, kadang orang tengok kita punya stock kan, dia mari kan, datang nak buat apa kita panggil valuer kan, buat survey. So dari segi processing, okay, certain commodity are not consumed in the form they are produced, kan, maksudnya dia boleh proses lah. Processing required to make a consumable kan, contohnya buat kitting process ke, dia bagi contoh ni makanan kan, buah-buahan semua sekali. Sama lah buat packaging eh, dari segi proses, nak reprocess. Grading and branding eh, ini semua boleh buat dalam warehouse. Okay. Ringkas lah ni, secara ringkas. Baca lah nanti. Ni contoh warehouse. Tadi cerita kan tak faham macam mana, tak boleh imagine. Dan nak imagine tengok Google lah. Contoh ini receiving. Kan, then put away. Masuk storage. Lepas tu order picking, kan, then shipping preparation, buat packaging, buat label, staging, of course document kena ada lah ni. Lepas tu ship lah, kan, delivery. Okay, ini warehouse, dia kena ada flow dia dalam warehouse. Kan, tidak boleh main random. Random memang, kan, kerja 3 hari, pergi Tanjung Rambutan lah, betul tak? Warehouse 30,000 square feet, nak cari mana produk, betul? Okay, so kena ada
WMS, Warehouse Management System. WMS pula dibantu oleh inilah kan, layout, warehouse layout ni, basic warehouse operation ni, basic nak buat macam mana terpulang kepada owner lah. Okay, dia nak buat macam mana, tapi layout mesti so yang mengawal tu adalah kan control in out semua tu sistem lah. Tak ada warehouse gunakan manual. Kalau ada warehouse kecil boleh lah kan, okay. Guna buku stock card ke boleh lah. Besar kena pakai WMS. Contoh ini, ini banyak gambar lah, senang supaya awak faham kan, tengok. Okay. Tadi mungkin agak confused kan, saya cakap je. So ini inbound logistik. Inbound ni banyak supplier hantar satu warehouse. Lepas tu daripada satu warehouse hantar ke plant ataupun distributor dan hantar ke customer. Okay, inbound masuk daripada supplier. Outbound ni daripada warehouse keluar lah, pergi ke market, plant. Okay, ship ke warehouse lagi dan keluar. Yang inilah plant ni keluar. Okay, sampai market, sampai ke end user lah contohnya. Okay, ini warehouse consolidation ataupun integrated warehouse management. Okay, so warehouse ada dua lah, inbound. Inbound ni masuklah daripada supplier, outbound ni daripada warehouse hantar ke customer. Okay, boleh? Setakat warehouse lah. Okay, ini contohnya warehouse consolidation. Ini jenis-jenis warehouse lah, ada warehouse kan, banyak produk masuk warehouse, lepas tu hantar banyak customer. Ada warehouse kan, yang ni product mix, ni supply mix kan, banyak material, vendor, supplier hantar warehouse, then hantar pergi plant ni masuk factory lah, ataupun manufacturing plant. Okay, tengok warehouse ni networking macam mana, apa kegunaan warehouse kan. Okay, dia boleh jadi hub juga, hub ni pusat pengumpulan. Boleh, receiving basic space requirement in warehouse layout and design. So dari segi requirement layout, kena design untuk receiving shipping area. Receiving di mana, shipping area di mana, storage area di mana. Right. So itu kena buat indication. Okay, indication. So banyaklah dia punya faedah dia. Kan, dari segi product condition, productnya, inventory, stock, control contohnya. Okay, traceability contohnya. Kan, so receiving, storage, saya bagi ringkas-ringkas lah. Ke okay, ke tak okay? Boleh? So order picking, assembly, picking area contohnya, recoup, recouping area contohnya. Ini untuk damage lah. Jangan campur yang okay dengan damage, undamaged and damaged carton, reject cargo contohnya. Okay, some good are still can be used even packaging is damaged. Okay, so hati-hati packaging. Kalau orang kita boleh guna ni ayat ni, some good are still can be used even packaging is damaged. Tapi kalau ayat ni, perkataan ni kan, kalau Mak Saleh tengok, Korea tengok, Jepun tengok, dia tak nak, sebab dia punya mindset once packaging damage, barang rosak. Kita okey, betul? Tak apa, saya bagi discount 10%. Oh, beres, ha? Kan, biar kod packaging tu dah tak ada dah packaging, barang kita beli. Kan, tapi sebab kita dapat discount 20%. Kan, packaging tu memang tak ada, tak tahu pergi mana, dah koyok rabuk dah, betul tak? Kan, okay, tinggal produk je, oh ni okey, oh beres, 20% discount. Saya tanya ke? Apa dia? Yang tadi macam inbound yang outbound tadi tu kan? Kira macam kan ada certain company, diorang ada sendiri inbound logistik dengan outbound logistik. Kira itu daripada warehouse diorang sendiri lah. Boleh, kalau mereka ada warehouse sendiri. Tetapi kebanyakannya
company ni itu kata sekarang ni nak kurangkan kos mana-mana bisnes pun macam kan. Contohnya saya ambil Lazada lah dengan Shopee ke contoh. Kadang dia sewa je warehouse. Sebab bisnes kan, warehouse ni kan kena tanggung utility cost, api, air, kena bayar semua, license lah, inspection. Jadi mereka tak nak fikir benda tu, dia hanya sewa saja. Owner tuan punya warehouse tu yang akan uruskan benda tu dengan kerajaan, dengan legal authority. Dia hanya bayar sewa je monthly contohnya. So company-company besar ni jarang ada, macam FedEx ada dia punya warehouse. Okay, tapi kebanyakannya kalau boleh yang outsource, dia outsource. Dia panggil outsourcing, outsourcing. Okay, sebab benda ni dia panggil dari situ macam liability lah, dia indirect process. So kalau yang boleh sewa, baik kita sewa. Okay, boleh. Macam kita sewa kereta lah, kalau beli kereta insurans kena bayar, minyak, minyak memang kena ni lah kan. Servis kan, semua kena tanggung, insurans kita kena bayar. Tapi kalau sewa, bayar sewa monthly je lah kan. Mungkin next pergi tempat lain pula, contohnya macam tu lah. Okay, dia lebih prefer kepada kan rental lah, bayar sewa saja. Boleh? Boleh maksudnya macam tu? Boleh saya faham. Thank you sir. Can store expired and expired item, recopy area ataupun refurbished area lah. Dia panggil ya, refurbished area ataupun area nama, tak tahu tak nama apa. Okay, so ada office area dalam warehouse, kena ada office area lah. Nak letak pantry pun boleh lah, ni miscellaneous ni boleh lah letak cafeteria ke kan, letak restroom ke, TV ke contohnya kan. Awak nak tengok contoh, tengok yang layout ni, PKT, tahu PKT? Tahu sir. Ah, PKT logistik. Ah kan, awak Google tengok PKT punya facilities macam mana. Dia punya office, ada gym. Mungkin future dia akan buat panggung wayang. Dia punya boss lah, David, Datuk kan, Michael Teun kan. Dia akan buat panggung wayang. Dia nak dia punya logistiknya area tu jadi macam tempat penginapan dia punya staff lah. Dia ada gym kan, nak hilang stres, staff dia lepas bekerja pergi gym. Mana tahu future boleh beli padang golf lah. Kita mana tahu, betul tak? Sekarang ni orang bekerja itu untuk trade entertainment lah, customer, bukan customer, staff. Ya, ada cafeteria. Itu PKT atau BKT? PKT. PKT. Penang company dekat Shah Alam. Itu yang dekat dengan highway nak pergi Shah Alam port tu. Yang bumbung dia macam betul wave tu. Tepi highway apa, Kesasah. Nak sampai ke Kelang sana. Ya, yes, sir, betul sir. Pergilah nanti buat rombongan. Pergi KL. Itu bangunan besar Mia Asal. Dia punya macam bentuk ombak tu. Dia punya atap tu. Macam kapal, macam. Yes. So itu kita punya dia panggil apa? CEO at faculty UMK tu. Dia punya Datuk Michael tu. Okay, saya bagi contoh. Kan, dia bagi, bila dia bagi talk kan. Sekarang semua ada, gym ada, mungkin di future dia akan buat mini apa, cinema dalam warehouse dia, dalam logistik dia. Okay, itu contoh. Okay, nak hilangkan stres, betul tak? Sekarang, contoh-contoh, awak boleh Google tengok PKT. Okay, contoh. Just untuk sharing lah. Yeah. Dia logistik company lah, sama ada dia buat hub ke, dia buat haulage ke, itu servis dia lah, itu perkhidmatan yang dia tawarkan lah kepada customer. Dia adalah four party, saya level four party lah PKT, four party logistik service provider lah. Maksudnya dia player dalam industri logistik lah. Boleh Google tengok. Bagus, Datuk Michael tu okey lah, baik. Senior awak pun ada kerja kat sana. Boleh lah, siapa nak buat intern nanti, bulan tu, semester ke-8 nanti.
Okey, ini contoh. Contoh layout lah. So macam mana terpulang you design nak buat macam mana. Contoh. Basic NIC. Ini benda basic. Receiving, storage, selection, order selection dan shipping. Dia kena flow macam ni. Dia tak boleh nak masuk lepas tu U-turn. Jangan buat macam tu. Dia kena straight. Flow dia kena first in first out. Kena straight. Masuk sini, keluar sana. Okay. Macam kita lah. Masuk keluar, masuk telinga kiri, keluar telinga kanan. Tak boleh masuk keluar, masuk telinga kiri, nak keluar telinga kiri. Nanti bersumbat nanti. Kan? Contoh macam tu lah. Boleh faham? Tengoklah, ini basic lah. Ini basic. Kan? Macam-macam layout. Boleh Google lah tengok. Macam mana tengok. Okay. Ini contohnya. Utilization of warehouse qubit. Dalam warehouse lah. Ini contoh storage warehouse lah. Then warehouse quality performance. Ada warehouse lah. Setting a KPI. Key performance index. It's a must lah. For warehouse manager to monitor performance, key performance index. Inventory, put away accuracy, picking accuracy, inventory accuracy, shipping accuracy, kan? So ini KPI dalam warehouse. Awak pegang satu pun dah cukup pening kepala dah. Pegang nombor tiga ni memang dah buban lah rambut. Pegang nombor satu je. Bukan nak menakutkan, ni nak cerita lah, betul tak? Seronok kerjanya, betul tak? Awak orang muda, okey. Awak boleh bahagian packaging, bahagian put away, receiving, storage. Awak jaga tu je. Awak boleh jaga bahagian picking saja. Boleh jaga inventory dan boleh jaga bahagian shipping saja. Okey. Dalam warehouse tu banyak dia punya section dia. Contohlah ini section ni by KPI lah. Okey. Dan macam-macam lagi. Mungkin nombor lima ada new contract warehouse kau macam tu. Awak boleh itu dia function. Okay, ada soalan? Then warehouse productivity metric. Ini tak ada apa lah. Just untuk information. Principle of ini web material handling lah. Habislah, ada sikit lagi slide. Boleh? Boleh habis kan? Habis lah slide 5 minit lagi. Ini ada material handling in warehouse lah. Tengok gambar je warehouse kan. Apa equipment yang digunakan dalam warehouse. Objective of material handling, increase effective capacity, minimize space, reduce product. Okay. Contohnya macam ni lah kan, ini equipment. Kalau warehouse, kalau boleh kita nak kurangkan ni lah, human punya handling. Biar robot semua buat. Kalau kau tengok di negara-negara maju, warehouse kan ni semua robot. Kan, orang dah jarang dah. Kerja-kerja selamat boleh guna orang. Kalau tak semua guna robot. Robotik lah. Robotik. Kan sekarang artificial intelligence. Robot boleh bekerja. Contoh ini forklift digunakan. Itu saya kata ada lesen forklift. Ada value advance. Ada advantage. Pallet. Ni dia panggil handjet. Forklift. Ni cara packaging contohnya. Ada crane. Ini Google lah tengok Google tengok dalam YouTube banyak ni dalam pelabuhan ke dalam warehouse ke contohnya. Boleh tengok real punya kan. Ni contoh guna conveyor belt ke contohnya kan. Roller ke conveyor contohnya. Dalam warehouse banyak guna conveyor. Jadi tak perlu angkat. Kan. So bahaya tau. Just nak share lah kan. Ada kawan saya kan. Dia kerja dah 20 tahun. Daripada tahun pertama, bila angkat barang, dia tahan dengan kepala dia, kan? Lepas 20 tahun, dah rosak dah leher dia. Tak boleh guna dah. Betul tak? Kan? So, tak boleh nak kerja dah 20 tahun. Sebab hari-hari angkat barang, tahan dengan kepala. Saya pun tak faham kerja macam mana. So, awak kalau bekerja dalam warehouse, jangan buat macam tu. Kan? Suggest buat improvement, buat machine, buat robot, buat layout. Jangan angkat, letak atas conveyor, biar dia berjalan sendiri. So control by system saja. Warehouse lah. Warehouse ni kalau nak faham boleh lah kan. So ini contoh-contoh material lah. Equipment lah.
peralatan untuk pengendalian bahan. Contohnya kalau kan produk-produk macam ni tu. Tapi banyak forklift lah, forklift, hand truck, hand jet, reach truck macam-macam. Ni contoh packing lah ataupun stacking yang digunakan dalam warehouse. Awak pergilah tu kalau nak tengok warehouse, siapa pernah pergi IKEA? Saya. Siapa pergi IKEA? Kan? Masuk saya. Receiving. Betul. Last sekali ikut flow dia keluar sebelum bayar tu apa dia ada gudang warehouse kan? Dia tengok dia punya receiving. Dia, awak boleh study sana. Pergi tengok saja. Masuk free tak payah bayar IKEA. Awak tengok cara dia punya location tu. Ada produk apa produk number. Kan kalau awak nak beli kan awak ambil produk number dekat depan betul? Dekat sampel dia tu awak pergi, awak maksudnya senang customer nak cari. Padahal warehouse dia besar. So based on number tu sebab dia dah ada dia punya layout. Dia punya lorong tu dia letak dah okey. Produk ni lorong ni. Jawab pergi cari je. Senang. Pergi IKEA siapa yang sekarang PKPB boleh jalan dah betul tak? Daripada main game kat rumah tu petang-petang je hari minggu pergi IKEA Tengok dekat IKEA banyak dah sekarang. Ceras pun ada kan? Itu mana? Dekat Wang Utama pun ada, The Curve. Betul? Pergi sana tengok salah satu contoh awak nak tengok warehouse-nya tu pergi IKEA tengok ya study. Boleh lah Sekarang boleh pergi dah KL tapi hati-hati ya. Nah, ini contoh reach truck. Okay. So double deep red double decker, double deep red. So dua. Drive through, drive in red contohnya kan. Tolak sini keluar sana contohnya. Drive through red. Okay. So ini Google tengok macam-macam ada, macam-macam equipment, pallet flow red, okay. IKEA macam ni kan? Siapa pernah pergi dia punya rack macam ni. Lepas tu dia tulis ni produk kod bawah ni macam mana. Okay. Senang je nak cari. Boleh pergi sana pergi IKEA. Siapa pergi IKEA pergi IKEA. Tak payah buat lawatan nak isi borang apa tak payah pergi sana free je kan. Keluar tu terus makan meatball terus. Kan? Kena meatball RM10, RM20 beres. Okay? Thank you. Okay. So, ada soalan? Saya attendant tak buat lagi betul? Yes, sir. Okay, saya stop sharing yang ni. Kalau ada soalan boleh tanya. Saya nak buat attendant sekejap. Boleh. Tanya sementara saya cari attendant. Oh, L1 lah. Okay, tanya. Boleh. Apa dia? Apa dia? Order management. Dalam warehouse ada? Bawah warehouse. Maksudnya barang dalam warehouse tu untuk nak hantar kepada customer kena ada order dululah. So team order management ni akan terima order daripada customer. Lepas tu dia pass kepada PIC yang jaga storage. Lepas tu jaga storage, dia packing, dia pass kepada PIC yang jaga delivery. Kan? Buat dokumen, ship terus hantar delivery. Boleh? Kalau nak praktikal boleh lah. Minta apply masa Lazada, masa Shopee buat sale tu. Biasa 2 minggu, kadang 3 minggu dia ambil kan. Seminggu awal untuk training. Seminggu masa buat sale tu untuk assist delivery operation semua. Seminggu selepas tu untuk inventory count tentunya. Dia buat 3 minggu biasanya. Boleh lah kan. Boleh nampak ni. Dah nampak dah? Dua-dua kumpulan boleh nampak? Boleh, sir.
Ah, kalau boleh nampak sambil-sambil tanya soalan tu boleh scan. Kalau ada soalan boleh tanya. Apa dia? 50. Tak nampak? Tak nampak? Nampak kan? Awak pakai. Ambil spek, ambil spek. Cari spek. Siapa yang tak nampak pakai spek tu, cari spek. Masuk IKEA pasti kena beli, sir. Tak boleh tengok aja. Tak payah belilah, Faris. Tengok je, cuci mata je. Beli pot boleh lah, pasal bunga yang hujung tu RM1-2 je. Eh, sistem SAP contohnya. Faris lah. SAP ni dia lebih kepada boleh lah kan, tapi ya. Yeah. Apa Izzah? Material handle ini alat yang digunakan dalam warehouse lah, contohnya peralatan lift ke, handjack ke, wrist strap ke kan, so alat yang digunakan. Ah. Aha. Aha, material ayam. Material handling. Peralatan yang digunakanlah, mesin ke contohnya. Ha, kan dalam warehouse dia tu. Aha, ya ya. Macam warehouse tu dia nak store ayam ke, nak store potato ke kan. So dia guna apa? Takkan pikul. Ui, kalau pikul macam saya kata tadi lah, kawan saya 20 tahun kerja last kali kan. So tengkuk tak boleh nak, bukan tak function lah, boleh function tapi tak boleh bekerja lah. Kena duduk tegak, kena pakai dia punya apa, guard. Jangan pikul, kerja. Ah, yes, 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 yes. Tengok pada, iyalah. Kalau McDonald's, tengok pada kesesuaian awak pilih lah. Kalau awak McDonald's, dalam warehouse pun ada, dalam kedai pun ada material handling dia gunakan. Untuk angkat barang-barang ke? Boleh. Boleh. Dah nampak kan dia punya tu, procurement. Punita tanya procurement. Procurement ni perolehan. Kalau purchasing ni pembelian kan. Perolehan ni maksudnya macam mana kita nak dapatkan, contohnya procurement ni dia lebih, kalau dalam syarikat fungsi procurement ni dia akan jaga supplier. Sebab untuk dapatkan bekalan bahan-bahan mentah, material, raw material. Ya, biasanya itu fungsi procurement. Okay. Procurement ni dia lebih besar daripada purchasing. Kalau purchasing department, dia fungsi dia beli je. Isu PO beli, bayar, itu je. Tapi procurement ni dia kena buat planning. Dia kena buat relationship, strategic management dengan supplier. Nah, dia buat planning je. Itu procurement. Okay. Tapi dia jaga supplier juga. Tapi dia buat perancangan dengan supplier tu. Macam mana nak pastikan raw material ni boleh kekal 5 tahun supply tak cukup contohnya. Kalau buat purchasing saja, tiba-tiba tahun depan supplier kata saya tak boleh jual dah dekat awak. Jadi kita tak boleh beli. Tapi bila buat procurement, kita dah ada dengan supplier tu dah macam partnership, dah jadi strategic partner. Itu fungsi procurement. Dia lebih besar daripada purchasing. Perolehan lah. Perolehan ni macam nak dapatkan raw material lah contohnya. Boleh. Dalam logistik ada juga buat IPO, dia panggil International Procurement Office. Maksudnya dia control dari segi perolehan raw material untuk company dia lah. Dia panggil IPO service. Boleh. Dah scan semua dah? Kalau dah scan, nak tutup majlis lah ni. Tutup kedai dah. Boleh ya? Ha? Ah.
jadi ya datang. Boleh? Ah ha, boleh. Masuk je. Mana yang awak faham? Material handling ni adalah peralatan untuk pengendalian bahan. Di warehouse ke McDonald's pun ada warehouse. Betul tak? Di pusat kan penyembelih ayam ke contohnya kan. Contoh dia guna. Ubi ya, potato kan, tempat penyimpanan potato, warehouse nanti. Boleh. Alah. Okey. Saya lupa nak charge ah eh. So saya lupa nak charge. Kalau tak dapat then itu sajalah untuk kuliah hari ni, saya nak pecah bateri sekejap. Sir. Oh, apa dia? So facility location tu apa, sir? Eh? Apa dia? Facility location tu apa, sir? Maksud dia apa? Facility location ni ni ya. Kemudahan lokasi. Maksudnya kan lokasi, pemilihan lokasi lah. Kan contoh nak bila nak bina warehouse, nak buat warehouse kena ada lokasi yang strategik. Contohnya macam itulah. Nak buka manufacturing plant, nak buka factory, kena cari lokasi yang bagus. Kan? Kenapa? Sebab dari segi transportation senang contohnya, dari segi pelabuhan dekat, jalan raya dekat. Itu tujuan pemilihan lokasi yang bagus tu. Contohnya di Malaysia, takkan awak nak pergi buka warehouse di Gua Musang contohnya. Kan? Maksudnya jauh daripada kemudahan-kemudahan. Mesti nak cari kos yang dekat dengan pelabuhan. Kan? Di pelabuhan Kelang ke contohnya. Itu facility location. Dari segi, dari sudut logistik. Kita tengok dari sudut logistik. Bila sebut logistik ni, tentang pengangkutan lah. Pengantaran lah logistik ni. Sebab tu lokasi dia kena pilih tempat yang dekat dengan jalan raya, dekat dengan lima mood transport. Kan? Kalau awak pilih nak buka kilang di Gua Musang contohnya. Kan? So, Gua Musang ada apa? Hanya ada road saja. Kan? Ada road delivery saja. Dari mana? Kan? Sudah mestinya pemilihan lokasi, awak akan pilih lokasi yang yang senang lah, yang mudah dengan ni ada penduduk yang ramai ke contohnya, kan? Dari segi kan taraf kehidupan contohnya, kan? Okay, so kita tengok dari sudut lokasi logistik. Logistik ni bila sebut logistik, penghantaran lah. Boleh? Boleh faham? Boleh. Ha, eh? Semua dah scan dah? Okay, kalau tak ada apa then kita nanti Ravin hantar dah yang rekod tu. Boleh sir, boleh. Ha, dah? Okay, so itu sajalah untuk hari ni. Sekian, terima kasih. So scan.